Hai, assalamualaikum. Aku bakal tu selamat pagi diucapkan pada kawan-kawan alam cyber. Hai, assalamualaikum Fidal Mokta. Berkabus ni. Berkabus. Suhu. Hai, assalamualaikum. Suhu dalam 17 darjah Celsius. Kau-kau punya kabus ni. Kau-kau punya kabus. Bawa lepas perkena mi tadi kan. Kita minum dia tarik sikit. So currently saya ada dekat Amber Court. Kita ada dekat Amber Court. Mana Amber Court ni? Tempat jemaah keluar lah. Jemaah keluar 3 hari sini. 3 days program. Memang sejuk kau-kau punya. Sejuk kau-kau. So kita hari ni ada beberapa perkara saya nak sharing dengan kawan-kawan. Alhamdulillah. Bukannya nak sharing pasal suhu. Suhu ni kena datang sendirilah. Datang sendiri baru tahu. Okay, saya nak sharing berkenaan cara bagaimana nak staking. Cara bagaimana nak staking zero cost. Zero cost. Hai, assalamualaikum Muhammad Ha. Zero cost. Apa itu zero cost? Zero cost adalah sesuatu investment yang tidak memerlukan modal. Nama pun zero cost kan. So tidak memerlukan modal lah. Apa yang diperlukan hanyalah kerajinan. Kerajinan. Kena rajin tengok iklan lah. Tengok-tengok iklan, kita klik-klik dapat duit kan. Tengok iklan, kita klik-klik dapat duit. Hai, assalamualaikum Awi Five Man. Okay. Dia ada 5. Nanti saya share dekat dalam ni. Jangan risau. Ada 5 apa ni voucher yang boleh jana income dengan percuma, hanya klik je. Pertama ialah voucher Zcash. Voucher Zcash yang mana kita klik, kita akan dapat jana Zcash secara percuma. Hai David Kime, selamat pagi. Dan voucher ni ada dekat dalam Telegram. Voucher ni ada dekat dalam Telegram. So kawan-kawan kena download Telegram. Ni Telegram yang warna biru. Yang warna biru. Okay. Dekat dalam Telegram punya voucher ada 3. Pertama Dogecoin. Dogecoin. Percuma ni, percuma. Kita nak share ilmu percuma. Hai, assalamualaikum Talib Delan. Okay. Kedua, voucher Doge. Dogecoin. Dia orang panggil Doge kan. Nak panggil Doge ke, nak panggil Dogecoin ke, terpulang lah. Saya panggil Dogecoin. Okay. Ketiga, Bitter. Bitter ni kita kena masuk website. Kita klik-klik, kita akan dapat jana Bitter dan kita boleh convert Bitter kita kepada Ethereum. Dekat dalam exchanger dia. Okay. Keempat, Bitcoin Cash punya application. Sabar. Nanti kita tunjuk. So, Bitcoin Cash punya application ialah dengan kita klik tengok iklan. Kita akan dapat bayaran dalam mata wang Bitcoin Cash. Tapi iOS tak ada. iOS tak ada application tu. So, iOS boleh pakai apa ni, Telegram Clickbot. Yang ketiga ialah Litecoin. Litecoin. So Litecoin punya Clickbot pun saya sediakan link dia dalam posting ni. Sekejap lagi, sabar. Okay. Dan keempat, Litecoin punya posting untuk kita tengok iklan. Kita tengok iklan, kita akan dapat bayaran. Hai, assalamualaikum Muhammad Am Fairuz. Okay.
Kita tengok iklan, kita akan dapat bayaran Litecoin. So total voucher yang saya nak bagi tahu ni ada 5. Kena ingat balik. Pertama Zcash, kedua Dogecoin, ketiga Bitter, keempat Clickbot Litecoin, kelima Bitcoin Cash punya. Oh, sejuk ni kau-kau ni, 17 darjah Celsius. Dan keenam Litecoin punya Clickbot. Litecoin punya Clickbot dan juga Litecoin punya application untuk kita klik-klik iklan dekat dalam kita punya handphone. Okay, recommended guna handphone Android. Handphone Android sebab application tu tak ada dalam iPhone. Application tu tak ada dalam iPhone. Hai, assalamualaikum Faizal Yahya. Kita berada dekat Amber Court. So, 5 benda ni, senang cerita 5 voucher ni, kita boleh jana income dengan percuma, zero cost. Betul-betul punya zero cost, sepusin pun tak keluar modal. Memang best gila projek ni. Kita duduk-duduk sambil-sambil kan, santai-santai kita klik-klik-klik, kita dapat Zcash, kita dapat Litecoin, kita dapat Dogecoin, kita dapat Bitter dan juga kita dapat Bitcoin Cash. Kita dapat 5 mata wang. So apa yang kita nak buat dengan mata wang tu? Pertama, mata wang tu kita hantar ke wallet Coinomi. Kita hantar ke wallet Coinomi. Lepas kita hantar ke wallet Coinomi. Hai, assalamualaikum Datuk Muhammad Azani. Lepas kita hantar ke wallet Coinomi, kita convert menjadi Bitcoin. Kita convert menjadi Bitcoin. Kenapa kena convert jadi Bitcoin? Sebab jebat coin hanya boleh dibeli menggunakan Bitcoin. Selepas tu register dekat exchanger VSEXE. Register dekat exchanger VSEXE. So ni adalah satu exchanger buatan Malaysia. Support lah sikit produk buatan Malaysia kan. So kita register dekat situ dan kita boleh beli menggunakan mata wang yang kita perolehi tadi. Kita dapat Bitcoin Cash, kita dapat Litecoin, kita dapat Zcash, kita dapat Doge dan juga kita dapat Bitter. Kita dapat mata wang tu, kita convert kepada Bitcoin. Lepas tu kita boleh beli jebat coin dekat exchanger. Selepas kita beli jebat coin dekat exchanger, kita download wallet staking. Kita download wallet staking mengikut jenis PC kita. Okay, contohnya PC kita, kita guna MacBook, kita download wallet MacBook. Kita guna Linux, kita download wallet Linux. Hai, assalamualaikum Muhammad Iskandar. Kita guna Windows 32, kita download wallet dekat Windows 32. Kalau kita guna PC yang terbaru, Windows 64, kita download wallet Windows 64. Okay, selepas kita download wallet, perkara yang perlu kita lakukan ialah kita beli Jcoin dekat exchanger. Kita beli Jcoin dekat exchanger then kita hantar. Hai, assalamualaikum Miza Ishop. Kita hantar Jcoin kita. Wow, tinggi bro. Tinggi. Ada kat tingkat 3. Okay, kita hantar Jcoin kita dekat wallet PC. Kalau ada wallet, apa ni, PC zaman Azura pun boleh pakai. PC zaman Azura ni zaman Windows 32 paling minimum. Boleh guna untuk staking. Dan lepas kita hantar, kita biar selama 2 jam. Kita biar selama 2 jam. Dia akan auto staking jana income 5 ke 12%. 5 ke 12% monthly. Okay. Daripada kita collect yang free, kita gunakan yang free ni, kita gunakan yang free untuk jana income. On je PC.
Ha, kita on aja PC kita. Berapa nilai satu Jcoin? Satu Jcoin bersamaan dengan nilai ringgit Malaysia 0.04 sen. Ha, 0.04 sen. So, sangat murah. Dan minimum nilai staking ialah 1500 Jcoin. Dah boleh jalan. RM60. RM60 dah boleh jalan. So, bagi kawan-kawan yang nak beli, boleh beli. Kalau yang tak nak beli, yang nak menggunakan teknik zero cost yang saya share tadi, kawan-kawan boleh pulun voucher. Pulun voucher, convert kepada Bitcoin, beli jebat coin dan staking. Ha, beli jebat coin dan staking. Lepas staking, tada! Jana income passive sebanyak 5 hingga 12% monthly. Ha. So, okey lah. Dapat income passive kan. Tak payah buat apa. Kita hanya onkan PC saja dan dia akan staking dalam PC kita secara automatic. Ha. So, apa kita nak buat setelah kita dapat Jcoin? Setelah kita dapat Jcoin, kita boleh convert kepada Bitcoin. Hasil yang kita dapat tu kita convert kepada Bitcoin dekat exchanger dan hantar ke Remitano. Boleh jadikan ringgit. Boleh jadikan ringgit dekat Remitano sepantas 15 minit. 15 minit je settle jadi cash. 15 minit settle jadi cash. Ni memang berkabus lah bos. Sejuk. Slack kita cakap dia, dia tak keluar kabus lagi. Belum level tu lagi lah. Ambercord. So ni, hari ni hari last jemaah berada dekat sini. Semalam ada kawan kita daripada Bentong datang singgah sekali. Kita ajak dia makan kari kambing. Ajak makan kari kambing. So kita sambung balik daripada topik tadi. Kita guna 15 minit saja untuk convert Bitcoin kita kepada ringgit. So mudah tak? Mudah ke mudah? Cara dia. Jangan risau. Link saya akan share link dalam posting ni supaya kawan-kawan boleh ambil manfaat. Okey, nanti kita sambung lagi dalam sesi video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambercord. Jcoin tengah staking, Jcoin tengah staking. Happy staking.